Salam sejahtera tuan-tuan puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. Belum ada jaminan drama politik Sabah sudah berakhir, kata penganalisis. Drama politik di Sabah belum benar-benar berakhir meskipun rombakan Kabinet Kerajaan Negeri sudah dilakukan Ketua Menteri Datuk Seri Haji Jino. Penganalisis politik Universiti Malaysia Sabah, Dr. Romzi Ationg berkata ini yang mengambil kira kenyataan terkini Pengerusi Barisan Nasional Negeri Datuk Seri Bung Mokhtar Radin yang tidak mengiktiraf pelantikan dua ahli Dewan Undangan Negeri ADUN UMNO dalam kabinet baru itu. Dua ADUN terbabit ialah Datuk Syalhelmi Yahya yang dilantik sebagai timbalan Ketua Menteri 3 dan Menteri Kerja Raya, selain Datuk James Ratib Sugut yang dilantik Menteri Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat. Romzi mengakui masih sukar untuk mengatakan bahawa campur tangan politik daripada kerajaan pusat sudah tamat, mengambil kira kenyataan Bung Mokhtar yang mewakili BN Sabah mengenai krisis politik yang masih berlaku. Justru beliau berkata Haji Ji perlu mengemudi kerajaannya dengan betul bagi memastikan kestabilan sehingga tempo penggal kerajaan sekarang tamat pada 2025.